Sebab tu akak-akak janganlah gabrah sangat bila anak tak dapat 6A. Janganlah gabrah sangat. Ini dapat 2A, 2B, 2C dah menangis. Menangis marah pada anak. Mak dah cakap jangan main handphone. Menangis mak dia, ni anak buat bodoh. Ada yang dapat 4B, 2C. Mak nak cakap apa dalam Facebook? Tengok anak ni, anak makcik kamu dapat 5A, dia tulis dalam Facebook. Mak nak tulis apa? Malu pula 4B. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul 'ilma darajat. Sadaqallahul azim. Terima kasih kepada Ustaz Tuan Imam selaku pengacara majlis. Yang dimuliakan Ustaz Tuan Mudir, Tuan Nazir Ustaz Fairuz, pada semua ahli-ahli jantan kuasa masjid, kepada tuan-tuan imam, tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Semalam saya berada di sebuah masjid dalam perjalanan. Kalau tuan-tuan nak pergi ke Greek, nak pergi ke Kelantan, tuan-tuan ikut satu jalan ke Greek, ada sebuah masjid di tepi jalan. Saya jumpa dengan imam dia, Bilal dia, yang telah bertugas di masjid itu selama 56 tahun. Sekarang umur dia lebih daripada 80 tahun. Imam ni dah bertugas selama 56 tahun. Daripada bila tugas jadi imam 56 tahun, tuan-tuan bayangkan. Dan orang kampung bisik pada saya, sejam sebelum masuk waktu dia dah sampai lah. Dia baca Quran, dia duduk, dia baca Quran, sampailah masuk waktu, kemudian dia pun azan. Sampailah dia pencin 56 tahun. Habis tu dia tak makan apa ke Ustaz? Duduk sejam sebelum masuk waktu dah datang, tak kerja. Tuan-tuan ingat rezeki ni datang daripada kerja? Rezeki datang daripada kerja semata-mata. Rezeki itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Macam mana bentuk Allah nak bagi rezeki terpulang pada Allah. Ada yang dapat daripada pendapatan pekerjaan dia, ada yang dapat daripada jalan yang dia tiada sangka-sangka. Sebab tu akak-akak janganlah gabrah sangat bila anak tak dapat 6A. Janganlah gabrah sangat. Ini dapat 2A, 2B, 2C dah menangis. Menangis marah pada anak. Mak dah cakap jangan main handphone. Menangis mak dia, ni anak buat bodoh. Ada yang dapat 4B, 2C. Mak nak cakap apa dalam Facebook? Tengok anak ni, anak makcik kamu dapat 5A, dia tulis dalam Facebook. Mak nak tulis apa? Malu pula 4B. Kamu tahu 4B itu apa? Bodoh, bangang, balon, bengak. Semua ada pada kamu. Hai, opah kita dulu tak ada UPSR, boleh hidup. Tok nenek kita dulu tak ada SPM, boleh je hidup. Apa kamu ingat rezeki datang daripada situ? Kalau nak kira boleh jawab, tak boleh jawab soalan, yang betul-betul soalan yang kita nak kena jawab sangat-sangat ialah soalan muka nakir dalam kubur. Apa makna dapat 6A, 9A? Tapi kalau Allah tanya, marabuka, malaikat tanya, marabuka, kau tak boleh jawab.
Marabuka. Boleh bagi objektif tak? A apa, B apa? Kau ingat ini soalan apa? A, B, C, D ke? Sebab itu tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya tanya pada pakcik. Dia kata, ustaz, bila dia baca Quran bertahun-tahun, orang datang semayang singgah, orang datang jumpa dia bagi duit, orang jumpa bagi duit. Dia kata yang paling tinggi dia dapat duit RM5,000 dia kata. RM5,000 tengah baca Quran, tak tahu daripada mana datang, bagi sedekah pada dia RM5,000, jalan terus. Setiap hari dia kata ada ustaz. Dia bukan minta duit dengan membaca Quran, tetapi dia baca Quran itu sebagai satu amalan dia sebelum masuk waktu. Allah Ta'ala bagi rezeki dia sampai sekarang, tuan-tuan. Ini pakcik semalam, pakcik semalam dia ni baru dapat anugerah sebagai Bilal, contoh negeri Perak sebenarnya Maulid Rasul tahun ini. Jadi tuan-tuan boleh pergi ke masjid Kampung Kenayat di Negeri Perak. Satu lagi tuan-tuan, imam. Sebelum saya jadi imam masjid, dia imam masjid tu dulu. Dia imam masjid tu dulu. Bila saya sampai, umur dia pun dah 80 lebih, dia kata dia pun tak jawatan. Sebab bagilah Ustaz Kazim yang masih muda. Saya pun jadi imam pada tahun 1998. Dia pun jadi makmum pula di belakang. Orang yang dah bongkok, dah tua, dia kata dia makan pencin lebih lama daripada dia kerja. Dia pencin-pencin jadi imam dia. Tuan-tuan tahu apa pekerjaan dia? Pekerjaan dia ialah membaca Quran sampai dia meninggal. Dan orang bagi duit pada dia, tuan-tuan tak tahu. Asal orang datang masjid, jumpa dia sedekah duit. Asal jumpa je sedekah. Asal sedekah saja jumpa. Subhanallah. Sebab itulah tuan-tuan, Allah Ta'ala sebut, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah Ta'ala akan bagi rezeki daripada jalan tanpa dia duga, tanpa dia sangka, dia akan dapat jalan itu tuan-tuan, rezeki. Kalau kita bertakwa, kalau kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, insya-Allah pada malam ini saya akan menyentuh beberapa perkara. Mudah-mudahan kita dapat manfaat, mudah-mudahan kita dapat keberkatan. Saya dah sebut tadi tentang persoalan yang akan disoal di dalam alam kubur. Sebab ada orang hari ini dia tak percaya. Ada ke soalan muka nakir dalam kubur, ustaz? Ada? Okey, kalau saya letak kamera, saya letak FB live dalam kubur, boleh ke ustaz? Masuk satu mayat dengan kamera saya masukkan sekali, mikrofon pun saya masuk, kita boleh tengok daripada alam dunia. Boleh ustaz? Nama apa alam? Alam yang berbeza. Kita alam dunia, dia alam barzakh. Mana sama antara alam dunia dengan alam barzakh? Alam dunia ni tuan-tuan lain. Alam roh lain. Ni cuba tengok tuan-tuan, alam dunia ni sempit lah. Tak boleh masuk dah, yang mana lambat, luar ha? Dalam dah penuh. Tetapi bila sebut alam roh, duduk di dalam alam rahim, muat pula, sempit. Perut ibu ni besar mana tuan-tuan? Tengok perut akak ni besar mana? Mengandung, ada baby dalam tu. Sebut betul-betul, baby. Sebut babi pula. Tapi sekarang, babi pun orang tak panggil babi dah, orang panggil beliau sekarang. Yang mana faham, faham. Tak faham sudah tuan-tuan. Bayangkan tuan-tuan, ada seorang anak, dua kembar, tiga anak dalam perut ibu muat. Tetapi bila budak tadi sudah dilahirkan, kita minta doktor masukkan balik dalam rahim ibu dia. Doktor, saya tak sangka dapat dua anak. Saya nak satu je kembar pula. Seorang saya ambil, seorang ni sumbat balik masuk dalam. Doktor akan cakap, kamu gila ke apa? Apa gila pula, baru keluar setengah jam je pun. Takkan tak boleh masuk balik?
dah bertukar alam. Bila bertukar alam, dah tak boleh masuk ke alam dia. Serupalah tuan-tuan, kita sekarang berada di alam dunia. Kita tak boleh merasai bagaimana alam barzakh. Dan alam barzakh pun bila dah masuk ke sana, dah tak balik ke alam dunia. Tak boleh balik dah. Sebab perbezaan alam. Jangan tuan-tuan kata pula mayat balik, mayat balik. Belum. Nak balik apa benda ni? Mayat kalau dia boleh balik tuan-tuan, kita pun tak nak. Tuan-tuan ingat bila dah mati boleh balik? Gelaplah pula. Aduh. Malaikat balik? Tak boleh, kata malaikat. Nak balik? Tak boleh. Kalau boleh balik pun tuan-tuan, seluruh bandar Terusin ni macam doa. Tiap-tiap malam baca Yasin. Asyik dia melompat, bang. Oh, lalu. Baca Yasin kita. Bayangkan kalau dia lemah dalam kubur sebab banjir. Balik dia. Pukul 7 petang balik duduk atas sofa. Tengok drama pukul TV3, pukul 7. Isteri keluar balik air nampak suami dia. Ha, abang balik ke? Balik kejap. Banjir kubur abang tu. Minta outing kejap. Engkau ingat asrama ke outing-outing ni? Tuan-tuan yang dirahmati Allah, Allah Ta'ala dia ni maha pengasih. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ni maha pengasih. Tiap-tiap hari kita baca bismillah, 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 bismillah. Dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Sebab ada orang tanya pada saya, ustaz, saya tak minta pun dilahirkan. Allah Ta'ala kenapa ciptakan saya? Saya tak minta pun dilahirkan. Allah ciptakan saya pun tanpa kebenaran saya pun. Allah ciptakan saya, saya pun tak minta. Kemudian saya kena sembahyang. Bila saya tak sembahyang, saya akan dimasukkan ke dalam neraka. Soalan saya, kalau Allah tak ciptakan saya, saya tak masuk neraka. Risiko saya nak masuk neraka tak ada. Sebab saya tak ada. Sekarang Allah adakan saya tak pasal-pasal. Risiko saya ada neraka. Itu soalan dia sekarang tuan-tuan. Lagi pandai manusia, lagi bodoh soalan dia. Kita ingat lagi pandai manusia ni lagi guna otak dia. Rupa guna otak lutut dia. Dia kata dia tak minta dijadikan. Kenapa Allah jadikan dia? Dan bila Allah jadikan dia, kalau dia tak sembahyang, balasan dia ke neraka. Kalau Allah tak buat, saya tak masuk neraka. Subhanallah. Habis tu abang tahu dah, Allah tu maha penyayang. Allah tu maha mengasihani. Daripada abang mula lahir sampai abang akan mati, Allah Ta'ala cerita susur jalur apa yang akan abang lalui. Sampaikan benda yang berlaku di dalam kubur pun Nabi Muhammad cerita pada abang. Abang buatlah persiapan. Dah tahu dah kita ni nak mengembara, kita nak melancong. Syarikat travel akan bagi tahu, baik tuan-tuan sila bawa pasport. Sila bawa baju sejuk sebab cuaca sejuk. Sila bawa makanan untuk lapik perut sebab kita susah nak dapat makanan halal. Sila tukar duit siap-siap ke dolar Amerika. Sila bawa pakaian yang sesuai. Dan jangan bawa pisau gunting dalam lipatan. Guntinglah lipatan. Jangan bawa pisau dan benda-benda lain di dalam beg galas kita dalam kapal terbang. Dah diceritakan. Habis tu yang abang bawa pisau masuk dalam hand luggage ni pasal apa? Memang kena rampas lah. Satu makcik depan saya tuan-tuan, dia orang ambil beg pisau dia. Panjang tu pisau dia tuan. Mak bawa, anak tanya, mak bawa buat apa? Yelah aku nak potong buah. Yelah, kan apa sayangan bawa mak? Yelah, aku nak potong buah. Kata mak dia. Ah, dia ambil itu benda-benda tu. Bila ambil, dia minta, bawa lah balik. Makcik punya tu. Kata dia tuan. Dia tak faham nak kata apa. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Segala-galanya dicerita. Ini jalan ke neraka. Ini jalan ke syurga. Ini benda pahala. Ini benda dosa. Yang abang pergi buat yang belah kiri tu pasal apa? Kenapa yang kita gatal buat belah kiri
Bukankah jalan ke syurga itu kanan? Ikut sajalah. Saya ni nak ke Kuala Lumpur yang kata ikut signboard dia Alustar tu buat apa? Nak ke mana ni saya tanya driver saya. KL lah. Atau yang kau ikut Pulau Pinang buat apa? Sampai Ustaz. Kita pergi ke Penang dulu, pergi ke Alustar, kita cross ke Kelantan. Turun ke Johor, naik balik ke Selangor. Sampai Ustaz kata dia. Saya kata itu tahun depan baru sampai tu. Jalanan kita dah ditunjuk. Ihdinas siratal mustaqim. Engkau pun minta jalan yang lurus. Jalan yang lurus itu jalan yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikut yang itu sampailah ke syurga. Yang abang bantah Nabi Muhammad memanglah jalan. Kenapa? Bantah Nabi semua-semua. Tuan-tuan, kita hidup ni dengan cinta tak habis-habis. Ini anak-anak perempuan, cinta perlu dipertahankan. Cinta perlu dipertahankan. Ambul-ambul. Sampai lawan mak ayah. Bantah mak ayah. Lari daripada rumah. Kenapa awak kahwin lari? Mak tak suka, bapak tak reda. Sebab tu saya kahwin lari. Sebab tu saya nak bunuh diri. Sebab mak saya tak bagi saya kahwin. Tanya mak, kenapa tak bagi? Mak cakap, power saya jauh. Jauh, kata dia. Dia nak orang dekat-dekat sini je. Yang pergi ambil orang jauh tu buat apa? Jauh mana sangat, saya tanya. Tanzania. Oh, memang jauh tu. Patutlah mak tak kasih. Itu kalau awak mengandung bersalin pula, siapa nak jaga awak di Tanzania tu? Tuan-tuan, cinta perlu dipertahankan. Tinggalkan mak. Ikut power, tuan-tuan. Soalan saya, lepas awak ikut power awak, awak dapat apa? Lepas awak ikut boyfriend awak, apa yang awak dapat? Kadang-kadang air mata, kadang-kadang tangisan. Kita sayang pada kenderaan kita. Apa kita dapat? Berapa banyak orang yang mati dengan kenderaan yang dia sayang. Cinta pada kenderaan. Nama dia Y, tiga suku. Aduh. Malam-malam dia bawa motosikal, dia tidur dengan dia sebelah motosikal dalam bilik tidur dia. Bawa motor masuk dalam bilik, bawa dalam ruang tamu motosikal. Sayang, takut dicuri. Apa kesudahan motosikal awak? Mati di tangan motosikal. Mati dengan kenderaan dia tu, tuan. Kenderaan yang dia sayang, kadang-kadang kenderaan itulah yang menggilis anak dia. Dia reverse, anak dia di belakang, dia tak sedar. Berapa banyak orang yang sayang pada pinggan mangkuk. Cinta sangat-sangat pada pinggan mangkuk. Vision. Akorok. Klorok. Rupa-rupanya pinggan itulah yang melukakan dia. Pinggan itu pecah, pegang dia, luka dia. Kenapa, mak? Aduh. Luka. Aduh. Cukup 40 hari tumbuh siung makcik tu, tuan. Dia isap darah sangat. Aduh. Isap darah tumbuh siung. Raja bersiung nama dia. Tuan-tuan sayang pada baju ni. Apa tuan-tuan dapat? Busuk. Busuk tuan-tuan. Pakai 2 hari, 3 hari basuh. Tak basuh, tak sedap pakai. Busuk. Sayang pada rumah apa yang kita dapat? Gaduh. Bergaduh adik sebab berebut harta ayah, berebut harta mak. Tak mengaku saudara mara dah sebab lepas ayah mati berebut harta pusaka. Gaduh pula yang dapat daripada sayangnya pada harta. Daripada banyak-banyak jenis sayang itu, ada satu sayang yang paling bagus. Nama dia sayang pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayang pada Nabi dapat apa? Dapat syurga. Habis tu yang duk pulun cinta yang lain tu pasal apa? Kenapa kau tak pulun cinta pada Nabi? Kesudahan cinta pada Nabi syurga. Akak-akak cinta pada lelaki-lelaki, kesudahan dia apa? Penampar dapat dia. Dipijaknya kita.
Abang-abang kesudahan cinta pada orang perempuan apa? Ha? Disimbahnya dengan asid. Diayunnya dengan setrika. Dipukuk dengan setrika tu. Padan. Kahwin lain lagi. Cinta pada isteri kadang-kadang rap dia potong tuan-tuan. Gatal kahwin lain. Ha, padan. Rapat dia potong tuan-tuan. Ini yang dapat daripada apa yang kita cintai. Tapi kalau kita cinta Nabi Muhammad, yang kita dapat syurga. Apa yang ada dalam syurga? Tidak ada satu benda pun yang membencikan dalam syurga. Yang ada dalam syurga penuh dengan kenikmatan. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khaufan wa tama'a wa mimma razaqnahum. Buka dalam surah tu. Tiap-tiap hari Jumaat kita baca surah tu. Tapi berapa ramai orang yang faham? Allah kata kan, manusia yang dapat satu benda yang dia tak boleh nak bayang, nikmat yang Allah sediakan kepada dia dalam syurga, satu nikmat yang dia tak boleh bayangkan, yang itu yang menanti manusia dalam syurga. Ini target kita tuan-tuan. Soalan dia, lepas ke kita tuan-tuan? Allah bagi Nabi bagi tahu dah, marabbuka, siapa Tuhan kau? Jawablah Allahu Rabbi. Tok Imam tolong ajar telkin. Apabila datang kepada mereka bertanya kepada kamu, maka jawablah dengan fasih dan lancar. Dan janganlah kamu takut kerana mereka juga makhluk Allah seperti kamu. Oi, Tok Imam macam telkin di atas kubur. Sedap je Imam baca. Sebab dia tak di dalam. Cuba dia di dalam tuan-tuan. Kalau mayat tu boleh jawab, mayat jawab. Senanglah kau cakap, kau di atas. Masuklah. Kau janganlah takut dan gentar. Elek tuan-tuan. Kau jangan takut dan gentar. Dan kita yang menghantar mayat ke kubur juga tuan-tuan, mengira langkah. Habis saja ditimbus, mengira langkah kita. 7 langkah masuk 8. Itu kena balok dia tu. Mampu ya tu. Tak apa, dia kena jawab tak tahu lah. Masa itu pukul 2 petang. Hantar mayat. Boleh dia cakap, itu kena balok. Aku kira dah 7 langkah tu. Itu mereka mampu ya tu. Dia balik tuan-tuan, aksiden pukul 3 meninggal. Orang ke bumi pukul 6. Ke bumi sebelah tu juga. Ha, tadi kau kata pada aku, sekarang macam. Buat tuan-tuan, mati bukan kira tentu. Kadang-kadang mayat tu sama-sama roh jumpa. Bukan kau ke yang tanam aku tadi? Lepas aku balik, tanam kau aku kena langgar tu tadi. Bergaduh pula dalam kubur. Dah lah dalam dunia, bergaduh sampai ke kubur, bergaduh saja. Allahu Akbar tuan-tuan, malaikat ni dia tanya pada kita, siapa Tuhan kamu? Allah. Ya ke Allah? Bukan dalam dunia lu banyak benda yang kamu tak puas hati dengan Tuhan. Banyak benda dalam dunia dulu kamu tak puas hati dengan Tuhan kah? Kenapa Allah bagi bulu kenin pada aku ni tegak, straight? Dia ambil je pisau cukur, dia tarah je. Kemudian dia ubah tuan. Bukankah yang tu yang terbaik untuk kamu? Kenapa kamu ubah? Tang situ saja. Kita nak jawab apa tuan? Lainlah kalau bulu kening dia pula habis tutup mata. Bolehlah potong bagi cantik. Umur 16 tahun bulu kening tutup mata orang pun takut. Kami datang nak minang anak makcik. Yang mana? Ha ni ha ni ni ni. Ada mata dah makcik? Dia silap. Ada. Tutup balik. Ha. Sampai kalau dia mengganggu, dia nak buat kerja, bolehlah harus. Macam orang yang Allah Ta'ala jadikan dia, mulut dia terbelah. Sumbing. Bolehlah operate supaya dia boleh bercakap, supaya dia boleh makan, supaya dia boleh baca Quran. Yang kata dia tak boleh ubah pula, yang tu boleh ubah. Yang tak boleh ubah ni tak ada sebab nak diubah. Maknanya kamu tak puas hati dengan apa yang Tuhan bagi. Allah dah bagi dah lelaki.
tak puas hati. Saya buat satu program di Taiping. Masa itu saya terlibat dengan radio. Sebab saya carikan bahan untuk rancangan saya di radio. Saya turun padang buat temu ramah dengan pondan-pondan. Cari mak-mak pon. Jumpa satu pondan pakai skirt. Sebenarnya apa yang abang cari dalam hidup? Saya nak menjadi diri saya yang sepenuhnya. Maksud abang? Kalau saya cakap pun, orang macam you tak faham. Yalah, kalau abang tak cakap, macam mana saya nak faham? Abang cakap lah supaya saya memahami. Kita orang ni sebenarnya perempuan tau. Tetapi kita terkurung di dalam tubuh lelaki. Macam mana bang? Tu nak cakap, you tak faham. Kita sebenarnya perempuan, tetapi terkurung dalam tubuh lelaki. Oh, maknanya Tuhan tersilap lah. Tuhan jadikan abang perempuan tapi tersilap masuk dalam sarung lelakinya ni. Boleh ke Tuhan silap lah? Mustahil Tuhan tu silap lah. Yang silap abang. Sebab abang mengikut hawa nafsu. Sebenarnya abang nak apa cita-cita abang? Saya nak menjadi perempuan sepenuhnya. Maksud? You faham tak nak jadi perempuan? Apa yang ada pada perempuan itu yang ada pada saya. Saya tak nak lelaki dekat saya. Maksudnya nak potong. Ya. Oh, saya kata abang jangan potong bang. Fikir banyak-banyak. Saya jumpa satu pondan yang ambil keputusan memotong. Habis menangis siang malam sebab sakit. Nak kencing sakit, nak berjalan sakit, duduk sakit. Kalau saya tahu sakit macam ni, saya tak buang. Yang abang kata buang buat apa? Dah buang baru telefon saya tanya sakit. Sepatutnya sebelum potong tu telefon. Ini abang dah potong baru tanya sakit ustaz. Doktor pun tak ada spare part dah bang. Dia pun tak simpan, dia buang mata dah benda tu. Ada dua kes dah buat baru tanya saya. Satu kes dia makan anak tikus sebab untuk penyakit asma. Saya tanya berapa ekor abang telan? Dua ekor. Macam mana abang telan? Ambil yang tikus, yang anak tikus yang merah tu, ambil kemudian letak atas roti gedenia, gulung. Oi, saya duk bayang tuan-tuan macam manalah rupa dia. Saya bayangkan dia gigit, dia kunyah anak tikus tu. Dia pecah je tuan-tuan macam kita makan kuih buah Melaka tu. Wah. Dua ekor dia telan baru dia tanya saya apa hukum. Tak payah buang masa abang. Apa kejadahnya abang makan benda itu ubat untuk penyakit asma? Saya kata dekat pondan tadi abang ni sakit mata ni abang. Buta ke? Abang nak operate ke? Abang pergi Singapura, ada satu pakar di sana. Nama dia Dr. Ismadi. Dia banyak menyelesaikan masalah orang buta. Dr. Ismadi, dia pakar mata. Dia boleh buat. Kasim selamat. Hari ini saya akan membuka balutan mata awak. Tu, Ahmad Mahmud. Bila dia buka tu bunyi muzik. Teng, teng, teng. Suspender betul tuan. Teng, teng, teng. Gede, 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 gede. Oh ya tuan. Kita tengok pun naik gayat tuan. Subhanallah. Mata buta, mata ada katarak. Tak ada masalah tuan-tuan. Pun masalah. Pelajar saya sakit buah pinggang. Dia tukar buah pinggang di India. 100 ribu. 6 bulan dia duduk di India. Balik dia tuan-tuan sihat. Buah pinggang baru. Cuma masalah dia tumbuh misai. Saya kata apa? Misai banyak kah? Tak tahulah ustaz. Lepas-lepas tukar buah pinggang tu tumbuh misai. Oh, budak. Buah pinggang jantan. Kenapa dia pakai? Jadi akak-akak berhati-hatilah. Anda mampu mengubah dia. Kan cari jalan pula macam mana nak menyelesaikan masalah misai ni tuan. Kita boleh
Ada orang yang mengidap kanser tulang, dia buang tulang dia, dia ambil penderma organ yang mendermakan tulang. Ni, jantung. Abang-abang jangan susah hati sakit jantung. Awasan, sumbat. Masukkan saja stand. Masukkan saja balon, selesai masalah. Ustaz, jantung saya weak. Terlalu lemah untuk bergerak, Ustaz. Gunakan bateri. Duracell. InsyaAllah, Ustaz, dia paham, Ustaz. Kan dia tahan lama, tak pun energizer pun boleh. Kalau rasa bahawa jantung kita memang tak berdaya dah, doktor akan ambil penderma organ, letak di sini. Sekarang kajian sedang dibuat, kok-kok boleh menggunakan jantung beruk untuk gantikan orang sakit jantung. Bayangkan kalau jadilah tuan-tuan benda ni, tak usah hati dah. Beruk yang usah hati dah, tuan-tuan. 6 bulan lepas guna jantung beruk atas pokok kita tu. Mana Pak Mat kat kaya tu? Apa hal atas pokok? Tak lah lepas-lepas buat jantung beruk itulah rupa dia. Buat atas pokok siang malam. Tapi abang, kalau abang potong benda tu abang, siapa nak derma abang? Yang ni orang derma. Tulang orang derma. Mata orang derma. Benda itu siapa nak derma? Tak pernah dibuat orang tak. Lepas-lepas potong mula cari penderma pula. Pak Mat, derma kat saya. Apa jawab Pak Mat? Aku pun nak pakai. Oh, banyak cakap. Apa masalah kita? Sebab tu bila kita faham la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ingat Allah tu Tuhan kita. Kita dah buat perjanjian. Al-A'raf 172. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Bukankah aku ini Tuhan kamu, kata Allah. Maka seluruh kita menjawab, ya, bahkan kami menyaksikan bahawa engkaulah Tuhan kami, ya Allah. Habis itu, kalau Tuhan kita, kita dah mengaku Allah Tuhan kita, yang tak setuju dengan hukum Tuhan itu, pasal Allah Tuhan kamu, marabbuka Allahu Rabbi. Ya ke Allah Tuhan kamu? Bukan kamukah yang bantah hukum Allah itu? Kamu kata hukum Allah tak sesuai? Apa cerita ni? Dalam kubur mengaku Allah Tuhan. Atas dunia pula kata hukum Allah tak sesuai. Hukum Allah ni hanya sesuai zaman Nabi dulu. Zaman kita orang dah tak sesuai, Ustaz. Berapa ramai yang cakap hukum Allah tu zalim, tak sesuai, tak boleh pakai. Yalah, dia... Kita tidak menolak sepenuhnya ya hukum Tuhan ya, tapi kita melihat bahawa bahawa apa engkau? Bila nak sebut bahawa tu tangan mesti macam itu. Tak saya tengok dalam TV tuan-tuan. Sebenarnya kita melihat bahawa apa benda engkau bahawa apa? Otak engkau tu besar mana sangat? Otak kita ni besar mana tuan-tuan? Besar penumbuk kita ke mak? Engkau ingat otak engkau yang sekecil itu engkau nak berfikir kebesaran Tuhan yang tiada had? Layakkah otak kita yang kecil macam ni nak memikirkan sesuatu benda yang tak layak pun untuk kita? Boleh kita berfikir Nabi Muhammad daripada Masjidil Haram pergi ke Masjid Al-Aqsa, naik sampai Sidratul Muntaha, naik sampai di atas, turun balik dalam satu malam? Kenderaan apa yang dia pakai? Apa benda yang dia pakai? Topeng oksigen apa yang dia pakai? Otak kita tak boleh fikir. Tetapi yang boleh memikir dan menerimanya ialah iman. Sebab itu bila datang perintah Allah, janganlah kau guna otak kau. Terimalah iman. Ini Tuhan. Tuhan tak pernah zalim. Tuhan nak buat baik pada engkau. Nampak pada pandangan kau, macam tak relevan dia. Tak relevan apa? Engkau tu pun tak relevan. Engkau dijadikan daripada air yang hina. Tiba-tiba boleh berjalan, boleh bercakap, boleh berfikir. Hanya daripada air. Ada otak kau boleh terima? Dia kata boleh Ustaz. Ambil kromosom X, campur kromosom XY, campur XY jadi Z Ustaz. Itu kau punya teori sains. Bagaimana pula dengan Nabi Adam AS? Mak tak ada, bapak tak ada, tiba-tiba jadi Nabi Adam AS. Ada otak kau boleh berfikir? Tak boleh. Tapi Nabi Adam itu wujud.
Nabi Isa alaihissalam, bapa tidak ada, mak ada. Bagaimana perempuan boleh mengandung tanpa disentuh laki-laki? Bukankah itu persoalan iman? Sebab itu tuan-tuan, bila kita sebut tentang perintah Allah, janganlah fikir dengan satu otak kita yang kecil. Ustaz, saya sebenarnya lulusan ijazah. Ijazah apa? Saya master ustaz. Saya PhD ustaz. PhD kau nak lawan kebesaran Tuhan tak di bawah. Amalkan dulu, ittabi'u ma unzila ilaikum mir rabbikum. Al-A'raf ayat 3. Ikut saja apa-apa yang diturunkan oleh Allah kepada kamu, nescaya selamat. Itulah makna Allahu Rabbi. Dalam dunia ni kita dah buat dah apa yang Allah suruh buat, tinggalkan apa yang dilarang. Nanti dalam kubur boleh jawab Allahu Rabbi. Tapi macam mana nak jawab Allahu Rabbi dalam dunia ni banyak benar melanggar Tuhan. Zaman sekarang ni banyak melanggar perintah Tuhan. Perempuan pun nak jadi imam. Setakat perempuan main bola kita tak heran dah. Hari ni perempuan masuk MMA sekarang. Wrestling tu lama dia masuk dah. Tinju lama dia masuk dah. Bola sepak lama dah orang perempuan join. Sekarang mereka nak join imam pula. Bayangkan tuan-tuan, kenapa kita tak dilantik jadi imam? Oh, sudah. Imam yang pertama tu, dia sekolah pondok je. Imam yang kedua tu, SPM je. Ustazah kita orang dari Universiti Azhar tak? Oh, sudah entah. Dia tanya kenapa lulusan Azhar perempuan tak boleh jadi imam? Sedangkan dia lebih tinggi kelulusan daripada imam lelaki. Apa salahnya? Dalam Islam tidak ada perbezaan lelaki dan perempuan tak? Kalaulah perempuan jadi imam, kami ni makmum lelaki makcik tak rukuk tu. Elok imam tu rukuk, kami semua tegak. Bukan kata hak belakang tu imam tegak, yang hujung dekat dinding tu pun begini tu. Silap duk jauh pula nampak entah. Allah ni maha bijak, sebab tu dia tak bagi perempuan jadi imam. Kalau perempuan jadi imam, senarai imam tu Ustazah Rogaya, Ustazah Stalbiah, Ustazah Hafsah, semua cuti. Haid, nifas, zalim, semua ada. Sebab tu laki-laki tak ada masalah tu, jadilah imam. Mana ada Imam Din, Imam Zul, Imam Mahdi? Mana ada sebut haid, nifas? Tengok-tengok Imam Mahdi, ya Allah bersalin. Mana ada tuan-tuan? Allah dia ni maha adil. Dia meletakkan sesuatu pada tempat dia. Eh ustaz, makcik terima ustaz. Makcik tak pernah bantah Allah. Ustaz tengok makcik ni mayang pakai telekung. Panas ustaz. Makcik tak pernah bantah Tuhan. Makcik pergi kerja pakai tudung. Dah tambah semayang lagi makcik pakai telekung. Kita orang ustaz, kita ikut perintah Allah. Bagus, alhamdulillah. Orang laki-laki pun tak lawan kita. Cuba tengok laki-laki. Game play card, baju Melayu. Spender pun tak makan. Subhanallah. Selama dia letak masjid. Jenis malas pakai. Kita orang ustaz stokin, seluar panjang, baju dalam, baju telekung, kain telekung, anak tudung. Kami to'at pada Allah ustaz. Memang makcik to'at sebab belum sampai ujian. Makcik di masjid jadi apa? Sebenarnya makcik AJK Biro Wanita Masjid. Oh. Ada buat kerja apa? Macam kelas wanita makcik yang handle. Macam kalau marhaban, yasin semua kita orang geng kita lah. Kalau macam-macam ada majlis kita orang lah kan. Kalau ada macam program-program jamuan kita orang lah. Macam makcik kalau tak ada kerja apa, pagi-pagi datang masjid baca Quran, vacuum carpet semua kan. Makcik buat lah kan. Dulu makcik ialah kita pahala tak banyak kan. Dah tua-tua ni naklah pahala kan. Zikir buat. Oh, zikir banyak ustaz. Makcik tak pernah tak berzikir ustaz. Sebab Allah kata dah Al-Ahzab ayat 21. Manusia yang baik ni ialah manusia yang berzikir. Wa zakarullah kathira. Orang yang bagus ialah orang yang banyak berzikir. Sehari 1,000 kali ustaz. Makcik berzikir bila? Lepas isyak. Subhanallah tu sebelum tidur ustaz sebut kali ustaz. Kali ni dah rasanya dah 4 kali dah tasbih putus. Hebat makcik.
Balik daripada masjid, suami makcik datang 9:30 malam, duduk atas kapet sejadah. Leha, abang nak cakap sikit. Cakaplah abang, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sebenarnya abang dah kahwin lain. Agak-agak tasbih tu nak buat apa? Ulang balik bang. Lagi sekali bang. Itulah kali kelima putus lagi tasbih gitu. Kali ni bukan sebab zikir, kali ni balon suami. Siapa betina tak guna tu? Siapa betina tak guna tu? Haji Halimah. Limah mana? Pengurusi biru wanita masjid. Astaghfirullahalazim. Dia AJK, madunya pengurusi biru wanita macam. Agak masih nak datang dah masjid BQ. Nak datang lagi dah menguruskan kuliah muslimat. Nak basuh telekong balik ke rumah, uruskan majlis marhaban. Tobak lahum dah lah ustaz. Dibakar ni masjid ni. Kita akan tahu sama ada kita ni beriman atau tidak kepada Allah lepas Allah uji. Sebab tu kalau kita belum diuji, jangan cakap lah saya ahli masjid ustaz. Sebab belum diuji. Abang jadi apa di masjid? Saya AJK masjid. Belum diuji. Tengok bulan depan 2020, senarai nama tak ada. 4 kali dia tengok dekat papan kenyataan. Sudah, tuan-tuan. Itulah kali terakhir dia datang masjid. Tak ada lah tuan-tuan. Hanya kerana nama tak naik AJK, tak datang masjid. Jemaah pun tak datang. Kenapa abang tak datang? Aku jadi AJK overtown. Engkau tahu tak? Kipas helikopter dalam masjid tu, siapa yang uruskan? Aku tahu. Nui, nampak ada kipas helikopter. Aku yang cari dana RM35,000. Dia orang bila dah dapat kipas, senang-senang dia orang buang ke AJK. Allah. Itu abang? Tak pergi masjid, tak payah. Di rumah pun sembahyang juga. Bolehlah abang sembahyang maghrib di rumah. Kalau Jumaat, Jumaat pun kita di rumah. Astagfirullahaladzim. Dia baca khutbah, dia imam, isteri makmum begini. Dengar tuan. Dia kata kursi pula atas mimbar. La ilaha illallah. Engkau gagal sebagai seorang hamba Allah. Hamba Allah kan redha. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Di antara yang dia tanya kepada kita, siapa nabi engkau? Man nabi yuka? Nabi engkau siapa? Muhammad. Oh, ingat balik tuan-tuan. Agak-agak lepaskan kita bila malaikat tanya siapa nabi engkau? Nabi Muhammad, nabi saya. Agak-agak lepas ke tuan-tuan. Ada satu perempuan, dia tanya pada saya, saya ijazah dalam bidang ni dan saya menyambung pengajian saya master dalam bidang ni dan sekarang saya sedang membuat kedoktoran dalam bidang ni. Soalan saya kepada ustaz, ya. Saya ijazah dan master sekarang ni, kenapa saya perlu mengikut Nabi Muhammad sedangkan dia tidak pernah bersekolah dan tidak ada ialah minta maaflah dia tidak pandai membaca dan menulis. Itu saja soalan saya ustaz. Ui, tuan-tuan, sebab tu saya tak suka mikrofon macam ni. Sebab saya susah nak baling pada orang yang bertanya macam tu. Saya suka mikrofon yang pegang tu. Senang tuan-tuan. Acara bebas nama dia. Melontar mikrofon. La ilaha illallah. Dia boleh tanya, saya ini master. Nabi Muhammad tu di mana ijazah dia? Kenapa perlu saya ikut dia? Tuan-tuan, agak-agaklah dia ni kalau mati tak tobatlah tuan-tuan. Boleh jawab ke? Jawapan dia senang. Sebab awak tu hamba. Awak tu ialah hamba Allah. Sedar diri dah awak tu hamba. Masalah kita sekarang ni tuan-tuan, kita tak sedar diri kita hamba Allah. Pakcik siapa? Saya bekas pengarah. Awak siapa? Saya Cikgu Syahri.
Awak siapa? Saya Cikgu Murni. Awak siapa? Saya Haji Bakhil. Subhanallah. Jawapan dia mudah. Saya ialah makhluk Allah. Siapapun kita, makhluk hamba Allah. Hina tak? Hamba. Hina. Ni hak baju saya pakai ni, Allah bagi pinjam. Spek mata ni Allah bagi pinjam. Suara saya pun Allah bagi pinjam. Nyawa saya pun Allah bagi pinjam. Otak saya pun Allah bagi pinjam. Habis tu yang bongkok sangat pasal apa? Mana awak punya? Mana kita punya? Semua Allah punya. Awak boleh tanya, kenapa saya perlu ikut Nabi Muhammad? Dia tak pergi sekolah. Awak sedar tak awak tu hamba Allah? Kita kena ikut Nabi Muhammad sebab itu adalah perintah Allah. Dan syarat nak menjadi orang beriman. Kita kena ikut Nabi Muhammad sebab dia kekasih Allah. Tak ada Nabi Muhammad kau dapat apa? Tadi saya dapat tanya pada tuan-tuan. Sayang pada suami dapat apa? Habis kuat dapat cincin. Habis kuat dapat gelang, dapat rantai, dapat kereta. Tu pun minta balik bila bercerai. Rumah bahagi dua, kereta kerak dua, bercerai sekarang. Awak dapat apa? Nabi Muhammad dia bagi syafaat pada kita di hari kiamat. Yang Nabi nak bagi pada kita syafaat. Suami kita di dunia ni caring Ustaz, sangat sayang Ustaz. Saya tak pernah jumpa suami yang macam itu Ustaz. Saya bersyukur Ustaz. Apa yang sangat bersyukur tu? Saya cikgu sekolah. Habis tu malam-malam kan sekarang peksa kan. Jawab soalan sekarang kan saya marking Ustaz. Guru kan. Yalah. Kadang-kadang pukul 11 malam pun duk write peksa Ustaz ke tak peksa. Suami saya baca kopi, Milo tak atas meja. Ya Allah rasa macam touching tau macam. Habis tu yelah kan, kita nak dihargai lah kan. Kita je asyik bancur dekat dia. Tiba-tiba dia letak, ya Allah, terima kasih bang. Lepas tu suami pergi mana? Dia teman akak. Right, paksa je. Tak ada. Dia masuk bilik. Dia buat apa? Main handphone. Dia main dengan orang lain. Aku buat peta. Yang akak sibuklah, ya Allah suamiku beriman sangat tuan-tuan. Yang suami dalam bilik, WhatsApp dengan perempuan lain. Aku buat betul. Ha. Makwa dia jawab, wakilam. Tak buat apa pun. Ingat kita tak? Ingat sangat-sangat. Ha, buat tuan-tuan. Nabi Muhammad, dia nak bagi syafaat pada awak. Suami awak yang caring ni, tah-tah di hari kiamat tak jumpa pun. Isteri kita yang baik hati ni, tuan-tuan, tak jumpa pun. Yang kita mengharap sangat-sangat ialah Nabi Muhammad nak bagi syafaat. Semua Nabi-Nabi tuan-tuan, dia gunakan doa yang Allah Ta'ala bagi pada mereka. Satu benda yang mustajab, Allah kata, mintalah aku bagi. Semua Nabi dah pakai permintaan itu. Tetapi Nabi Muhammad simpan yang dia punya, nak pakai untuk kita di hari kiamat. Tuan-tuan tak sayang lagi Nabi Muhammad ni tuan-tuan. Kan kita dah dengar dah, Rabbana absorna wa sami'na. Di hari kiamat, kita nampak, kita dengar bunyi neraka. Farji'na na'mal saliha. Hantarkan kami balik Tuhan, kami nak buat amal soleh. Tak boleh balik dah. Kita harapkan orang yang bantu kita. Yang bantu kita ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soalan kita, adakah kita ikut Nabi Muhammad? Nabi Muhammad jumpa budak kecil macam ni, bagi salam. Kita jumpa budak kecil macam ini, kita tengok. Nabi Muhammad dengan budak-budak muda, ada 400 orang budak muda yang duduk dengan Nabi di Masjid Nabawi. Nama dia Al-Sufah. 400 orang. Anak-anak muda belaka, semua geng Nabi Muhammad. Kita sekarang bila anak muda datang masjid, panjang tengkuk tu siap. Apa hal ramai budak-budak ni? Ramai budak-budak ni bahan ni. Ajidin,
jaga tabung tu. Kau berjalan tabung tu pula. Dia ingat budak-budak tu bagi berjalan tabung. Kemudian kita cakap, saya mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad kalau jumpa orang lain takkan sempat bagi salam. Nabi dulu bagi salam. Berapa ramai sahabat Nabi menyorok balik batang kurma, tuan-tuan. Tak nak bagi Nabi nampak supaya mereka ni boleh bagi salam pada Nabi. Nabi dulu bagi salam. Kita hari ini hanya bagi salam pada geng kita. Kemudian kita mengaku, saya mencintai Rasulullah. Bagi salam pun tengok geng. Abang tak bagi salam kat Haji Dolah tu bang? Tak payah. Kau tak nampak tu. Bendera rumah dia, bendera apa? Luat aku tengok. Aku tengok stiker kereta dia. Penuh di cermin kereta. Tik pun tengoknya. Kata dia. Oh, kita sekarang bagi salam pada geng kita. Itu namanya budaya kegengan. Adik-beradik budaya kebangangan. Kemudian kita mengaku bahawa kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nak mengaku apa tuan-tuan? Nabi Muhammad menyuruh kita menyambung silaturahim, kita putuskan silaturahim. Wallazina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqi wa yaqta'una ma amarallahu bihi ayyusala wa yufsiduna fil ardh. Allah Ta'ala kata, tunaikan janji kamu dengan Allah, sambung silaturahim, jangan putus silaturahim. Hari ini itu yang kita buat. Kasut hilang, kita tuduh orang tak cakap. Ayam dia berak atas seat motor suami kita. Pasal berak ayam saja bergaduh orang. Apa ni, di mana kecintaan kita pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yang ketiga, malaikat tanya, siapa? Apa kitab kamu? Ma kita buka. Apa kitab kamu? Oh, kitab saya Quran. Berapa kali baca? Sebelum kita jawab macam itu, tuan-tuan, berapa kali kita baca Quran? Last, makcik baca bila? Tahun... Oh, lamanya. Tahun, tu pun lama tak? Tahun 96. Oh, lama dah. Masa itu, suami makcik meninggal. Tu yang baca tu. Sekarang tak baca dah. Tak ada siapa meninggal. Ah, eloklah makcik. Nanti nunggu makcik meninggal, kita akan baca pula eh. Adakah Al-Quran itu hanya dibaca waktu meninggal? Al-Quran itu dibaca waktu sakit saja ke? Al-Quran ini panduan hidup. Ustaz, saya yakin pada Quran, Ustaz. Bagus. Berapa sen kak menderma? Berapa sen kak bersedekah kalau kak yakin pada Quran? Nabi sebut, sedekah itu menghapuskan dosa macam air memadamkan api. Dosa kita banyak kau eh. Dosa dulu-dulu tak pakai tudung. Dosa dulu-dulu pakai skirt tingkatan 5 pergi sekolah, masuk pula kelab hoki sekolah pakai skirt bergambar ramai-ramai bersimpang kaki dengan kayu hoki. Ada lagi gambar tu walaupun tingkatan 5, tapi kita dah akil baligh, Allah tulis kita buat. Dosa kita lah tipu kucing. Bela kucing, kucing datang kat rumah, kita bagi tulang dekat dia. Kucing pun kejar tulang tu. Tengok-tengok tulang. Dia tengok kita balik. Tipu orang. Tuan-tuan ingat tak dosa ke tuan-tuan? Berapa banyak dosa kita ni tuan-tuan? Oh, subhanallah. Belum kahwin. Belum kahwin duk pegang tangan tengok cerita Bobby 1973 hamtum ekek kamre me benda tu. 4 kali ulang tengok Bobby entah. Rishi Kapoor dengan dimple kepala dia.
berdosa, pegang-pegang. Bagaimana Allah nak menghapuskan dosa-dosa tadi? Sadaqah. Baiknya Tuhan, sudahlah sedekah tu menghapuskan dosa, dapat pula pahala berpanjangan. Dia cover balik. Ni tuan-tuan nampak kipas helikopter kita. Saya mula ceramah di Singapura tuan-tuan tahun 2001. 2001 saya ceramah di Singapura, 18 tahun dulu. Di Masjid Sultan dah ada dah kipas helikopter. Kita baru terkenal kipas ni 5-6 tahun yang lepas. Ada made in China, made in Taiwan, made in Belanda, semuanya ada belakang. Yang murah sikit 18,000. Pusing punya laju, tak rasa apa. Yang bagus punya 35,000. Slow motion, ya nampak. Tapi terasa dengan bantuan aircon. Anda faham-faham, tak faham tak? Kena macam ini tuan-tuan, pasal 23 terselak jubah Tok Imam tengah-tengah semayang naik ke atas tak? Dengan sebab pasang kipas ni tuan-tuan, selesa tuan-tuan. Alhamdulillah, berpanjangan pahala orang yang wakaf ni. Aircon ni tuan-tuan, ada 10 aircon kita ni, subhanallah, selesa duduk. Sebab kadang-kadang masalah cuaca menjadikan orang tak nak datang masjid. Mak, semalam Ustaz Kazim datang, kau tak pergi masjid ke? Aduh. Wah, aku bukan tak nak pergi. Hangat. Kipas Allah. Kipas kereta api dulu-dulu. Tuan tengok dah kipas kereta api zaman dulunya. Kecil, pusing. Panas, aku dah pergi dah tak tahan. Lepas tu kita ganti aircon. Mat, ceramah Ustaz Kazim kau tak datang semalam. Kan dah ada aircon. Aku dah pergi kemarin, sejuk sangat. Kau ni nak apa? Panas pun salah, sejuk pun salah. Entah. Dengan sebab kita pasang kipas aircon ni tuan-tuan, Allah selesanya kita. Terima kasihlah pada orang yang wakaf. Dengan sebab kita wakaf ni tuan-tuan, naiklah masjid ni, tiap-tiap kali kita semayang, pahala banyaklah pada kita. Alhamdulillah, berpanjangan pahala orang bersedekah. Soalan dia, berapa ramai yang tak mau sedekah? Tapi dia kata dia percaya dalam Quran. Berapa banyak ayat Quran? Awal-awal Al-Baqarah disebut. Orang yang bertakwa ialah orang yang menafkahkan sebahagian harta yang kami berikan. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Itu orang bertakwa. Saya dengar tuan-tuan ni nak buat dewan terbuka pula. Tengok masjid ni daripada imam satu, imam dua, tiga, empat, muda-muda belakang. Pengurusi pemuda lagi, timbalan nazir pemuda lagi. Wawasan bagus, program banyak tuan-tuan. Kalau tuan-tuan buat macam ni, suka saya. Okey, tuan-tuan nak buat program. Baru ni saya buat di Masjid Al-Wusta, Gor Cempedak, Kedah. Tahun lepas, dewan jemput saya melancarkan kutipan dana untuk membuat dewan terbuka masjid. Dua hari, tiga hari lepas, kalau lebih kurang saya lupa lah, minggu lepas kot tuan-tuan, dia jemput saya untuk datang. Dewan dah siap. Saya rasa kehadiran yang boleh muat tuan-tuan 10,000 orang datang malam tu. Ya Allah, dia kata, Ustaz ni lah sumbangan Ustaz, yang ni lah sumbangan orang kampung semua Ustaz. Terima kasih lah Ustaz. Oh, alhamdulillah lah. Ni nak jemput Ustaz pula. Pasal apa? Tai belum siap. Oh ya ke? Tai belum siap. Nak panggil Ustaz lagi sekali, Ustaz lancarkan, siaplah tahun depan kami panggil Ustaz lagi sekali pula. Tuan-tuan, kita perlukan 400 ribu lagi untuk dewan terbuka kita. Dewan serbaguna kita. Tuan-tuan wakaf dalam kubur baru rasa nikmat. Ya kah?
Ada orang cakap, ustaz, bila kita mati kita akan rasa nikmat tu. Ya ke tuan? Ya, kita akan rasa nikmat. Tapi saya perbetulkan, sebelum mati kau rasa dah nikmat. Bagaimana orang yang bersedekah, sebelum mati kau akan dapat nikmatnya. Allah balas daripada macam-macam jalan, tuan-tuan. Jangan tuan-tuan tak yakin dengan Quran. Bila kata Allah ganti, Allah gantilah balik. Berapa kali Allah sebut dalam Quran, bila kau sedekah, Allah ganti. Jangan takut. Sebab tu saya nak ajak tuan-tuan berwakaf malam ni, saya lancarkan kutipan dana untuk pembangunan masjid Bandar Tun Hussein. Dan saya dapati yang ni wakaf pun dah. Malam ini yang datang 1,000 orang. Kalau seorang bagi 1,000 tuan-tuan, 1,000,000 malam ni selesai masalah untuk siap dengan aircon dewan terbuka kita. Jadi saya lancarkan kutipan dana untuk masjid kita. 6 bulan lepas tuan-tuan, saya ceramah di Kedah juga. Satu mahat tahfiz minta saya buat kutipan dana untuk mahat tahfiz dia orang. Datang anak-anak tahfiz kutip derma bawa karung. Ada satu pakcik tu, 10 sen pun dia tak masukkan dalam karung kutipan derma. 2 hari lepas tu tuan-tuan, meninggal pakcik tu. Jadi kalau abang rasa abang nak meninggal malam ni, buat bodoh je kat tabung tu. Buat bodoh, insyaAllah. Lagi 2 hari kita buat tahlil lah, insyaAllah. Dapatlah rasa biskut 4 segi cicah kan. Bubur pisang ke, bubur kacang ke tuan-tuan. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Muzzammil. Ada wartawan yang datang temu ramah saya pertama kali dari Perancis temu ramah saya pertama kali, wartawan orang putih. Kemudian yang terbaru ni wartawan daripada Britain, English, bernama England. Dia buat kajian tentang saya. Saya pun tak tahu ceramah saya ni orang putih pun kaji saya. Okay. Bila saya pergi ke Oxford baru-baru ni, dia datang temu ramah saya. Tuan. Dia tanya, kenapa saya suka berceramah? Sedangkan saya ni ada sakit jantung. Saya ada kencing manis. Saya ada macam-macam kompilasi penyakit yang lain lagi. Macam-macam tuan-tuan. Tapi kenapa ustaz rajin ceramah, ustaz tak pernah berceramah? Malam ni, malam semalam saya ceramah di Greek. Hari ni saya ceramah dengan tuan-tuan. Besok saya ceramah dekat TV3, siaran langsung. Tanyalah ustaz. 6:30 pagi. Malam besok saya ceramah di kampung Sungai Air Tawar. Kampung Sungai Air Tawar, Sabak Bernam. Hari Rabu saya ceramah di Batu Pahat. Hari Khamis saya pergi umrah. Saya balik 10 hari bulan. 5 hari saya pergi umrah. 11 hari bulan saya sampai, saya ceramah di Johor Bahru. Dia tanya pada saya, kenapa saya suka ceramah? Saya jawab, saya suka berceramah sebab saya nak tidur. Saya nak tidur dalam kereta. Bila saya habis ceramah, nak balik ke rumah atau nak balik ke tempat penginapan, saya akan tidur. Dan bila saya jaga pukul 2 pagi dah sampai, pembantu saya akan kejut, ustaz, kita dah sampai. Alhamdulillah. Di mana kita ni? Di rumah ustaz depan pintu pagar sekarang. Mamai sentana. Apa saya buat? Masuklah rumah. Isteri buka pintu, kadang saya buka sendiri, dia tidur. Tak cakap apa dah tentang tu. Sebab tu ada orang ajak saya kahwin. Dia kata, ustaz, saya dah jumpa orang yang boleh bimbing saya ke syurga. Tak payahlah. Menyemuk entah.
Kebetulan umur dia pula 63. Saya baru je sambut hari jadi yang ke-47 tuan-tuan. Dia 63. Dia kata, ustaz boleh membimbing saya? Saya perlukan ilmu ustaz. Saya kata, akak yang di rumah tu pun saya tak pernah ngajar dia kau eh. Jumpa pun jarang. Saya tengok isteri orang lebih lama daripada tengok isteri sendiri. Yang akak nak masuk daun lagi pun siapa kau? Kalau nak dapat ilmu jadi anak murid saya, bukan jadi isteri saya. Dapatlah ilmu, saya kata. Kalau jadi isteri tak dapat, tak pernah lagi tuan-tuan, isteri saya buka pintu 2 pagi, saya ceramah kat dia. Iza, Allah Ta'ala berfirman, auzubillah syaitan. Tak pernah saya buat tuan-tuan. Tak pernah. Ikut dia ke dapur, pergi baca susu kat saya ni, mama. Nabi SAW bersabda dalam satu hadis riwayat, tak payah lah tuan-tuan. Umur pun 63. Tapi kalau 23, insyaAllah tuan-tuan. Kita usahalah ejah macam mana ya, insyaAllah. Tuan-tuan, bukan saya riak ke, tak ada riak tuan-tuan, saya cerita. Bila saya bangun balik 2-3 pagi, saya ambil wuduk, saya nak buat satu benda je. Saya nak sembahyang malam. Saya kata dekat dia, sebab saya nak sembahyang malam, sebab saya adalah pendakwah. Saya adalah orang yang mendidik anak, mendidik manusia. Saya ni kena kuat. Dan sumber kekuatan saya datangnya daripada solat, berdasarkan daripada surah Al-Muzammil. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Wahai orang yang berselimut, bangun, sembahyanglah kamu walau sedikit. Dan Allah Ta'ala sebut dalam ayat itu, bacalah Quran, warattilil Quran, tartilah dalam sembahyang. Bila saya sembahyang itu, Allah Ta'ala sebut, Allah Ta'ala akan berikan ketetapan iman, ketetapan hati, kekuatan jiwa. Abang-abang, abang-abang ni bukan jadi penceramah. Saya tak perlu sembahyang malam ustaz. Saya bukan penceramah ustaz. Siapa cakap? Bukankah abang ada anak-anak? Kekuatan abang perlukan sangat-sangat untuk didik anak abang. Kalau kita tak ada kekuatan abang, kita tak boleh tegur anak kita keluar malam. Berapa banyak bapak yang tak ada kekuatan nak tegur anak dia tak balik. Anak perempuan dia 15 tahun keluar rumah malam-malam, pukul 2 pagi baru balik. Berapa banyak mak ayah tak berani nak tegur anak 15 tahun. Tak berani nak tegur anak dia 12 tahun, 11 tahun main basikal ajak. Tak berani tegur. Anak dia naik basikal ajak 12 orang. Kan ada break. Break dia. Tengah bawa laju. Lembu lintah. Itu nama dia. Break. Nama dia. Kita tak boleh tegur. Anak kita isap rokok, kita tak boleh tegur. Anak kita ni keluar dengan power dia main karaoke, kita tak boleh tegur. Anak kita lepak kedai mamak, tuan-tuan tengok bola MU lawan MC, tak boleh tegur. Anak kita ni tuan-tuan lepas-lepas kahwin, langsung tak tengok mak dia, kita tak boleh tegur. Sebab tiada kekuatan. Kalau abang nak dapat kekuatan tu abang, solat malam. Berapa ramai suami-suami yang tak ada kekuatan. Angkat besi kuat. Sado, six pack, boroi pack. Semua ada pack pada dia. Tapi cukup takut pada isteri. Isteri duk iron baju. Suami ambil remote. Buka TV. Isteri batuk ya. Letak balik remote. Isteri saya tak hormat saya ustaz. Jawapan dia, sebab abang tak sembahyang malam. Makcik-makcik, akak-akak ni, suami tak hormat akak. Langsung tak ada perasaan sayang, gerun, takut. Perasaan hormat pada akak. Jawapan dia senang, akak tak sembahyang malam. Nak kekuatan jiwa ni tuan-tuan, Allah Ta'ala datangkan daripada apa? Solat malam. Allah Ta'ala datangkan daripada apa? Baca Quran. Allah Ta'ala datangkan daripada apa? Daripada ujian. Lama baru saya sedar.
Saya tak pernah tanya pada Tuhan, kenapa saya jadi anak yatim. Saya tak pernah tanya. Sebab saya tak kisah sangat pun saya jadi anak yatim. Walaupun anak yatim zaman kita dulu bukan macam anak yatim zaman sekarang. Anak yatim zaman sekarang duduk di asrama. Anak yatim zaman sekarang hidup mewah. Tak percaya tuan-tuan tunggu bulan Ramadan. Fully book. Nak tempah Ramadan tahun depan, sekarang tempah. Kalau tidak dia tulis tu, minta maaf. Tempahan berbuka dah penuh. Tiap-tiap malam hotel buka puasa, makan restoran buka puasa. Lepas pula tuan-tuan pergi ke shopping kompleks. Belilah baju pakcik sedekah. Banyaknya. Lepas pakcik datuk, lepas datuk Tan Sri, lepas NGO, lepas ngok, semuanya sedekah. Hari raya saja dia orang dapat 30 songkok 20 pasang baju Melayu. Cuba tengok anak tak yatim, berapa pasang baju dia dapat? Abang-abang ada abang, abang-abang ada abang sebagai ayah, akak-akak ada akak sebagai mak. Anak akak-akak dapat berapa pasang baju Melayu? Anak yatim 30 pasang tak? Sampai anak ni boleh tanya pada mak. Mak, bila ayah nak mati? Sudah tuan. Tak yatim dapat sepasang je kasut. Dulu kawan kawan Aiman dapat 20 pasang. Mak tu dia. Bagus pula jadi yatim tuan-tuan. Seumur hidup saya waktu saya jadi yatim, saya tak pernah pun orang datang ke rumah, ajak saya buka puasa di kedai makan. Hotel jauh sekali. Nak bagi baju pun susah tuan-tuan. Itu zaman 70-an jadi yatim. Saya lahir tahun 72, bapa mati tahun 73. Saya lahir bulan 11, bapa saya meninggal tuan-tuan bulan 6. 8 bulan meninggal bapa saya. Bapak lama tu baru saya sedar kenapa Allah uji saya. Dahlah jadi miskin, anak yatim pula, adik-beradik pula ramai duk harap pada mak je. Supaya jiwa saya jadi kuat, supaya hati saya jadi tetap. Bila datang ujian, relax pada engkau. Ujian datang, kita jadi relax. Aku menghadapi ujian lebih dahsyat daripada ini. Setakat orang kutuk dalam Facebook, apa ada? Setakat orang fitnah apa ada, setakat orang kata macam-macam apa ada, tak ada apalah. Allah nak bagi benda lain pada engkau. Quran cakap pada kita tuan-tuan, ikutlah Quran. Masalah kita ni, kita kadang-kadang rasa dengan Quran ni kita jauh sangat. Allah katakan, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah Ta'ala jadikan kita ni mati dan hidup. Allazi khalaqal mauta wal haya. Dalam hidup kita, dalam mati kita ni penuh dengan ujian. Untuk apa? Allah Ta'ala nak melihat siapakah di kalangan kita yang paling baik amalannya. Maka timbullah yang tuan-tuan sebut tadi, tuan-tuan duk sedekah dalam tabung tadi. Seringgit tuan-tuan bubuh. Orang sebelah siku. Seringgit ke tu haji? Allazi khalaqal mauta wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah tidak melihat kepada jumlah. Allah melihat amalan yang terbaik. Saya beri seringgit adalah terbaik kerana ikhlas. Dan seringgit itu pula duit baru pula saya kata. Bukan duit keduk-keduk. Saya iron duit saya tu. Berapa ramai yang cakap Allah tak tengok kualiti, Allah tengok kuantiti. Allah Ta'ala dia Allah Ta'ala tak tengok kepada kuantiti, dia nak tengok kualiti saja. Dia faham ayat tu ahsanu amala. Dia Allah bukan tengok ni, Allah tengok tak tengok jumlah, Allah tengok baik tak baik. Habis tu tuan-tuan nak letak ayat di mana? Suratul Ahzab ayat 21. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Cuba baca ayat itu. Pada diri Rasulullah itu ada contoh teladan yang baik. Untuk siapa? Untuk orang yang mengharapkan kepada Allah, yang beriman pada Allah dan hari kiamat dan banyak menyebut nama Allah.
Allah sebut banyak, menyebut nama Allah. Banyak tu apa? Banyak tu jumlah. Janganlah tuan-tuan salah faham. Buat sikit, yang pentingnya elok. Kenapa tak cakap buat banyak dan elok? Kan lagi bagus. Berapa awak sedekah? RM1. Sikitnya bang. Janji ikhlas. Kalau awak bagi 1,000,000, ikhlas lagi bagus. Itulah amalan terbaik. Janganlah kita faham amalan terbaik itu ialah sikit. Tak, ubahlah fahaman tuan-tuan. Berzikirlah banyak-banyak. Berselawatlah banyak-banyak. Sembayanglah banyak-banyak. Ingatlah kepada Allah banyak-banyak. Berapa banyak ayat macam itu dalam Quran? Kasira, kasira, bukratan wa asila, siang dan malam. Sebut kepada Allah. Tapi sayang tuan-tuan, kita diberi faham. Allah tak tengok banyak ke sikit. Allah tengok amalan terbaik. Amalan terbaik itu salah satunya ialah amalan yang banyak kita buat. Banyak membaca Quran. Bukan baca yang terbaik sekali, baca Quran sampai mati tak baca dah. Saya baca Quran yang terbaik. Bukankah bagus tiap-tiap hari kau baca Quran? Soalannya tuan-tuan, kita hari ini menggambarkan baca Quran ni cukup susah, sedangkan bacaan Quran yang paling senang tartil. Allah kata bangunlah sembahyang malam. Dalam Quran tu, bacalah dengan tartil, bangunlah sepertiga malam atau lebih daripada itu. Bangunlah, bacalah dengan perlahan-lahan. Bila baca dengan perlahan-lahan, dia masuk dalam hati. Akak-akak, kalau rasa nak jadi hebat, nak jadi kuat semangat, cabaran suami sangat hebat zaman sekarang, bangun sembahyang malam, baca pelan-pelan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Itu tartil. Jangan akak baca. Itu kalau ada anak umur 8 tahun sebelah katil kita minta, mama takut. Bunyi dah macam, jangan pandang belakang. Bacalah elok pada telinga kita sendiri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Untuk telinga kita. Abang-abang, qul huwallahu ahad, Allahus samad. Pukul 4 pagi orang lain tak dengar, abang je. Ayat tu menusuk dalam hati abang. Jadi kuat, semangat jadi kuat. Allah sebut, tapi berapa ramai yang bangun sembahyang malam. Dia tak kunci pun. Dia hanya kunci jam bila nak masuk rombongan Cik Kia, kesukan Commonwealth. Nak buat rombongan pukul 3 pagi berkumpul di dewan orang ramai. Pukul 2 dia bangun dah, kunci jam. Tapi untuk Kia mulai, dia tak pernah tolong diri dia untuk bangun. Babang, baca Quran senang bang. Nombor 1 tartil. Tuan-tuan nak tahu tartil, tengok bacaan tu. Dulu kalau ada orang besar meninggal, dialah yang baca dalam radio. Dulu-dulu. Ya ayyuhalladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu na wasma'atu. Tu nama tertib. Slow ya. Mahmud Khalil Husairi baca. Innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim. Tu nama dia tertib. Baca perlahan, menghayati makna betul tajwid waqaf ibtidak elok. Tartil. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Tadwir yang kedua, laju sikit. Yang tuan-tuan sembahyang Mekah tu bulan Ramadan. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanir rahim, Malik yaumiddin. Itu tadwir namanya. Yang ketiganya hadar. Hadr. Imam-imam tuan-tuan ni hafiz belakang. Saya masa saya hafiz, belajar hafiz dulu tuan-tuan,
Kelas saya mengulang pukul 3 sampai pukul 4 setengah asar. Azan je berhenti. 1 jam 15 minit kena mengulang satu juzuk. Satu juzuk, satu petang mengulang Quran tuan-tuan. Tak boleh tengok Quran, tutup Quran. Bila lupa baru selak balik, tutup balik. Satu juzuk, satu petang. Nak mengulang tu pula tuan-tuan, bukan boleh duduk diam. Bukan boleh badan tegak. Falamma fasalatalu tu bil junub qala in tabukan. Dia kena goyang baru sedap. Falamma fasalatalu tu bil junub qala inna Allah mubtaliikum binahr faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahum aituna bi hadar. Bacaan laju. Kalaulah tuan-tuan baca tartil, tak habis sejam. Tapi tajwid masih dijaga. Hadr. Yang keempat nama dia tahqiq. Yang ini paling slow sekali untuk orang yang baru nak belajar. Ha, ikut saya baca. Kata ustaz tu. Qul ya ayyuhal kafirun. Slow sangat. Orang baru belajar. Tok Imam, jangan baca yang ini dalam sembahyang. Allah. Oh, sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Makmum di belakang tu silap dia. Cari masjid lain besok. Semayang terawih dia baca macam itu tuan-tuan. Salam-salam je, tinggal dia seorang. Waalaikumsalam, dah tak ada dah tuan-tuan. Masalah kita sekarang, kita gambarkan baca Quran tu jadi susah. Lepas ni kalau ada ceramah ke program besar-besar ke, panggil kori-kori biasa. Kadang-kadang kita import yang tinggi-tinggi tuan-tuan, orang di bawah ni takut. Dijemput kepada Tuan Haji Muhammad Nur untuk membacakan ayat-ayat suci Al-Quran, dipersilakan. Tengok dia sengit begitu susah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dia tarik nafas pula kita tengok aja. Aku tak boleh ni. Bismillahirrahmanirrahim. Bapa. Orang Perak, bapa. Ya ayyuhallaun. Kita di bawah ni bapa. Nafas panjang. Mana ada sebut mak. Orang Perak bapa lah. Bapa. Jarang sebut mak. Jarang. Saya orang Perak bapa je tuan. Tengok benda besar je bapa. Besar je. Macam tuan-tuan ni orang KL gila lah. Panjang gila nafas. Itu orang KL. Datang orang Kedah pula nak mampus. Tu dia panjang nafas nak mampus eh. Orang Kedah semua nak mampus tuan-tuan. Oh masjid mereka sejuk, sejuk nak mampus. Nampak tuan-tuan. Paling ingat mati dia orang tuan-tuan. Saat-saat nak mampus, nak mampus saja. Padahal tuan-tuan, bukannya salah. Saya tak kata taranum tu salah. Itu seni membaca Quran bagi sedap. Tapi bila tuan-tuan tonjolkan yang macam tu terlampau sangat. Wahu, wahu, ui. Orang kata, tahun depan dia juga bacanya. Aku cuba tahun ini, jemput aja Haji Dola baca. Dia jemput pada Tuan Haji Abdullah untuk bacakan ayat-ayat suci Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Berapa ramai jawab? Aku boleh. La a'budu ma ta'budun. Aku buat apa ni? Tahun depan 6 orang baca tuan-tuan. Haji Dola, Haji Usin, Pak Mat Tempe, Usin Lempoyang, semua baca tuan-tuan. Pasal, oh senangnya baca Quran. Selama ini aku gambarkan begini, tegang segala urat.
Bukan saya salahkan musabaqah ke Taranum. Tak, abang-abang jangan faham macam itu. Saya kata Al-Quran itu mudah dibaca. Supalah jadi imam. Jangan gambarkan jadi imam tu payah sangat, tuan-tuan. Ya Allah. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Naik dulu rumah. Ar-Rahmanir Rahim. Oi, habis-habis salam, dia tanya makmum. Macam Mekah tak? Bukan imam sini lah, dia di Afrika dia tak. Imam sini tak ada. Kadang-kadang kita baca ayat tinggi-tinggi, dia ni imam hafiz, tak ada masalah apa. Ni kadang-kadang tak apa nak hafal ni, dia nak baca juga duk kok-kok-kok baca. Makmum tak boleh nak cover tuan. Alif lam mim sad. Kitabun unzila ilaika fala yakun fi sadrika harajum min لِتُنذِرَ بِهِ وَذِكْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ اتَّبِعُوا مَا Ah, sudah. Ya, haksah belakang tu, Tok Bilal. Mana aku tahu lah, Tok kamu. Oh, Allah boleh aku tolong. Ha? Yang belakang sah tu buat pejam mata. Orang sah nombor dua tegur. Ha, ittabi'u man la yas'alukum. Tu surah Yasin, bang. Dia pergi tolong untuk imam. Ittabi'u man la yas'alukum. Yang makmuknya imam pula, ittabi'u ma. Belah otak kamu. Yang seorang baca Al-A'raf, seorang baca Yasin, mana nak sampai tuan. Budak sah belakang jawab, rukuklah. Allahu Akbar. Lah, abang-abang. Oi. Akhirnya kita pun tak berani jadi imam di rumah. Abang jadilah imam, mau kesian dekat isteri. Abang tahu tak kebanggaan isteri ni apa? Isteri ni, orang Kedah kata, habis meter. Meter tu out. Out meter tu. Bila abang jadi imam, dia sembahyang. Allah. Sebab tu ada laki-laki, bila dia nak tackle perempuan, dia guna bahasa punchline. Dia pergi mengorak tu. Wah, awak nak tak saya jadi imam awak? Makmum dia jawab tak nak. Sebab imam selalunya banyak makmum. Oh, sudah tu. Kena faham, faham. Tak faham, sudah. Kadang-kadang makmumnya 4 orang. Mampu ke? Akak-akak yang kena pandai sendiri tak awak menjadi imam kita. Ha, buat. Makmum dia 4 orang tau, tuan. Itu macam-macam, tuan-tuan. Bahasa orang lelaki sekarang nak ngorak perempuan. Saya naik kapal terbang, pamugari tu, tuan-tuan. Dia excited tengok saya. Ya Allah Ustaz, nanti tahu Ustaz tunggu sekejap tahu. Biar orang lain turun tahu, Ustaz turun lambat sikit tak? Ustaz dah cepat tak? Tak adalah, tak ada rasyi mana pun. Tunggu sekejap tahu. Saya pun tunggu, tuan-tuan rupanya dia nak bagi dekat saya kacang, karipap, kek. Satu beg dia bagi. Tak ada apa nak bagi kat Ustaz. Ini je. Saya kata dekat dia, awak kan ada hati. Oh tuan-tuan, yang nak faham, faham. Tak faham, sudah. Gatai punya ustaz. Allah, abang-abang weh, orang perempuan, isteri kita ni cukup bangga kalau abang jadi imam. Semayang Zuhur, mama, mai semayang, abang jadi imam. Berlari isteri ke bilik air. Kejap-kejap-kejap abang, kejap-kejap-kejap. Seronoknya abang jadi imam, Allah seronoknya. Abang angkat je takbir, Allahu Akbar. Isteri kata apa? Ya Allah, pilihan yang tepat. Elok isteri angkat takbir, abang baca petihah kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Agak-agak isteri kata apa? Tak tepat lagi, ya Allah. Apa kejadian kau semayang Zuhur kuat-kuat apa?
La ilaha illallah. Abang tunjuklah hero. Hero ni, segak ni, cantik ni, bukan letak pada muka, bukan letak pada badan. Bukankah disebutkan kepada kita cantik tu letak pada dua, ilmu dan akhlak. Kalau kita dapat dua benda ni syukur bang, ilmu satu, akhlak satu, cantiklah tu. Akak-akak kalau dapat satu laki-laki macam ni punya suami, satu suami berilmu, satu lagi suami berakhlak, syukurlah akak walaupun dia rendah pada akak. Akak tinggi 5 kaki 4 inci, dia 5 kaki. Celah ketiak je berjalan. Tapi dia ada dua benda tu, syukurlah akak. Abang-abang kalau dapat dua benda ni pada isteri abang, syukur. Tapi sayang tuan-tuan, banyak benda yang kita tak syukur, tak syukur, tak syukur. Allah Ta'ala sebut berkali-kali dalam Quran, la in syakartum la azidannakum. Kalau kamu syukur, aku tambah. Berapa kali perkataan syukur disebut oleh Allah dalam Quran. Tapi kita mengaku bahawa kita ni hamba Allah, kita beriman pada Quran. Hakikatnya apa? Saya dah kata tadi tuan-tuan, sedekah yang kita buat, Allah sebut dalam Quran Al-Baqarah, Allah sebut malah orang yang nak mati pun, Al-Munafiqun ayat 10 sebut. Allah Ta'ala sebutkan sebelum mati tuan-tuan, orang yang nak mati ni Allah tanya apa? Allah kata apa orang nak mati ni dia buat apa? Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Orang yang nak mati ni tuan-tuan, kalau kamu tahulah apa yang mereka nak, mereka cuma nak dua je. Pertama apa dia? Lewatkan mati saya, tangguh sekejap sebab saya nak sedekah. Dan yang kedua je, sebab saya nak buat amal soleh. Benda inilah yang akan saya sentuh pagi besok tuan-tuan dalam Al-Kuliah 6:30 pagi besok di TV3. Dua benda yang kita nak buat sebelum kita mati. Fa'asaddaqa, saya nak sedekah. Sebab tu jangan tuan-tuan kedekut untuk bersedekah. Tuan-tuan sedia saja duit dalam poket tuan-tuan. Mai semayang sedia saja duit. Tengok satu budak bagi duit. Saya bukan riak tapi itulah amalan saya. Pi semayang Jumaat ada je RM5, RM1, RM10. Mai ada budak yang bersalam dengan saya salam, saya bagi kat dia. Dia pun tengok. Terima kasih ustaz. Dia panggil lagi 10 kawan dia. Tak apa, saya ramai kawan, budak-budak semua kawan saya. Jangan bising tau. Jangan bising. Kalau apa bising, minggu depan ustaz tak bagi dah duit. Nak lagi tak duit minggu depan? Nak. Jangan bising waktu khutbah. Diam. Minggu depan saya tak sembahyang Jumaat ni. Saya pergi tempat lain, tak pergi masjid tu. Tunggu budak-budak tu. Nipu punya ustaz ni. Tapi saya take dia orang dengan sedekah. Saya pergi ceramah di Johor tuan-tuan, Maulidur Rasul di Johor tak habis lagi tuan-tuan. Tuan-tuan ni sambut saya ni bunga ni. Di Johor bunga telur. Penuh pentas ni, tak nampak saya, nampak telur penuh pentas. Itu Johor. Hebat. Kambing dapat, lembu dapat, bagi masjid, kenduri terus. Baru ni saya pergi masjid, apa nama dia lupa tuan-tuan. Dia punya pengurusi masjid dia, Nasir Yusof, pemain bola sepak Johor tu. Profesor orang panggil dia, Nasir Yusof dulu ni. Tahun 80-an punya, pemain bola. Pengurusi masjid sekarang tuan-tuan. Dulu main bola, sekarang pengurusi masjid. Dulu The Rock, Rockers dulu. Sekarang ustaz. Panjang janggut begitu tuan. Saya tengok Ijam tu. Sekarang siapa ustaz? Aku ke dia tuan? Saya pakai baju batik, dia jubah. Dulu duduk menyanyi, tika begini, mencari-cari semua cinta hilang. Sekarang ustaz. Di masjid dia tuan-tuan, nak saya sebut tadi, 4 ekor lembu orang bagi. 7. Bila umum saja 100 ekor ayam dapat 4 ekor lembu buat kenduri tuan-tuan. Punya sayang pada Nabi ni.
Tuan-tuan cubalah buat macam ni. Allah bagi rezeki. Allah bagi tuan-tuan, jangan takut. Saya bila dapat bunga telur ni apa saya nak buat? 40 biji ni bunga pahar ni. 30 biji pahar. Saya sampai ke hotel, saya cabut, saya bagi dekat jaga, saya bagi dekat penyambut tetamu, saya bagi dekat yang duk cuci lantai tu. Sebab tu bila saya masuk hotel dia orang, jaga tu bangun dah. Parking sini, parking sini. Dia tahu malam ni mesti dapat. saya tak bawa balik. Sekali saya keluar 4 hari, apa saya nak makan telur tu tuan? Apa saya nak makan buah-buah tu? Buah dia bagi satu paket nak buat apa? Saya bagi buah tu dekat penyambut tetamu. Saya kata, buah awak ambil, bakul tu saya nak. Sebab orang rumah saya simpan bakul. Saya pun tak tahu apa dia terjadah, dia minat penuh bakul. Dekat kabinet dapur rumah saya tu penuh. Mama nak buat apa, mama? Abang ni memang tak tahu. Orang lelaki tahu apa tu dia? Yelah, mama, buatlah mama. Saya ramai kawan sebab saya setekah. Saya nak balik, nak guna highway, saya berhenti dekat R&R. Apa yang saya dapat, saya bagi pada makcik yang duk cuci longkang, duk cuci tandas tu. Hidup saya senang, tuan-tuan. Dia nampak selalu je, berlari dia orang bersihkan tandas. Ustaz, sini kosong, sini. Jangan kedekut, tuan-tuan. Cuma ada hari tu saya ceramah, adalah 20 bunga telur. Dalam hati saya kata, malam ni dapat lagi lah aku 40 biji pula. Masuk dalam kereta, saya tanya driver saya, adakah dia orang kasih? Tak ada lah ustaz. Oh ya, yeah. Alhamdulillah rezeki tak ada. Malam besok saya kata, semalam saya ceramah, sebiji pun tak dapat. Hari ni ada 10 bunga pahar. Harap-harap dapat kot. Dapat! DJK sebut. Dapat tuan-tuan, satu bunga pahat. Saya pun ambil ladan gelap dalam kereta tu saya makan. Letak-letak je tuan-tuan. Letak balik telur tu. Telur masin tuan-tuan. Astagfirullah. Bawa tenang lah tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, yang disebutkan fa'asaddaqa wa akum minas salihin. Jadi saya sambung pagi besok 6:30 di TV3 tuan-tuan. Saya tak mau sambung di sini lah. Dah 10:30 malam dah. Bagi tuan-tuan yang datang ke sekolah saya melawat hal itu daripada Bandar Tun Hussein, saya ucapkan ribuan terima kasih. Dan tahun ini 2019, saya akan buat lawatan terakhir ke sekolah saya pada 29 hari bulan 12. Jadi siapa yang nak melawat ke sekolah saya hanya buka pada 29 hari bulan 12 ini untuk majlis ijazah petua-petua saya. Yang saya dah tulis dalam buku. Jadi tuan-tuan kalau nak ambil, nak menuntut petua-petua saya, datanglah pada 29 hari bulan 12 nanti. Percuma saja tuan-tuan, saya nak turunkan ijazah untuk tuan-tuan amalkan doa-doa yang selalu saya sebut dalam ceramah-ceramah saya. Jadi malam ni saya tak nak ajar apa-apa pun tuan-tuan, sebab benda tu saya akan ajar pada 29 hari bulan 12. Bagi tuan-tuan yang nak bantu sekolah saya, pergilah derma di belakang tu dengan membeli produk-produk daripada Pusat Pendidikan Al-Barakah. Semuanya untuk pelajar-pelajar tahfiz dan warga emas di sekolah saya. Terima kasih Tuan Nazir, terima kasih kepada tuan-tuan jawatan kuasa, tuan-tuan imam dan tuan-tuan semua. Saya dah ceramah pada tuan-tuan 1:30. Terasa dah kak? Memang tak terasa, bukan kak cakap. Yang terasa saya tuan. Jadi saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.